Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun penjajah asing sudah meninggalkan tanah jajahan. Umat Islam terus dimamah oleh kezaliman sistem penjajahan. Umat Islam berada di bawah belenggu penjajahan pemikiran. Walaupun begitu, masa depan bagi Islam yang adil untuk semua akan kembali semula memerintah Mesir. Di masa orang Islam lemah Tak beramal dengan Islam Leka dengan kekayaan dan kemewahan dengan pangkat Menyebabkan tanah air orang Islam dijajah oleh musuh-musuh Islam Ditakluk Dipecah Diperintah, dibahagi sama-sama mereka Ada negeri Islam dijajah oleh British Dijajah oleh Perancis, dijajah oleh Belanda Dijajah oleh Itali, dijajah oleh Komunis di Asia Tengah ditakluk oleh musuh-musuh Islam mereka bukan sahaja menakluk tanah air menakluk jasad harta yang bahaya menakluk pemikiran orang Islam sehingga pemikiran orang Islam jadi rosak jadi penuh antaranya orang Islam menganggap politik suku agama suku politik tak ada kena-kena dengan Islam ini adalah kesan daripada serangan penjajahan. Yang disebut sekularisme. Sekularisme ialah pahaman sesat yang memisahkan politik daripada agama Islam merupakan suatu ajaran salah yang diwarisi semenjak zaman penjajahan bukan Islam apabila khilafah Uthmaniyah mengalami kejatuhan mereka menakluk dan memerintah tanah air umat Islam khususnya selepas jatuhnya kerajaan Uthmaniyah kuasa besar dunia maka negeri orang Islam tak ada pelindung dijajah dengan mudah kaum atatu at yang merampas kuasa di Turki terus mengisytiharkan Turki tidak lagi kerajaan Islam bukan suku politik suku bukan memaksa supaya bang dalam bahasa Turki Quran ditulis dengan tulisan Romi. Pakai terbuh, pakai kepio haram. Orang puan tutup orang tak boleh. Kena hukum. Kena denda. Sapa begitu sekali. Negeri-negeri Islam lain terpalit sama. Dijajah oleh musuh dengan cara yang lebih halus. Ini berlaku. Sebenarnya, pahaman yang salah ini lahir daripada masyarakat Eropah. Yang menganut agama Kristian. Yang telah diselewengkan daripada agama sebenar yang dibawa oleh Nabi Isa alaihi salam Islam menegaskan kewajipan memilih dan mengikut pemimpin merupakan satu amanah yang besar dalam kehidupan dunia sebelum menuju akhirat. Sedangkan politik memilih pemimpin adalah satu ajaran Islam yang besar yang diisytiharkan oleh Allah para malaikat bila nak jadikan Nabi Adam alaihi salam inni ja'ilun fil ardi khalifah aku nak jadikan makhluk Adam ini khalifah memerintah di atas muka bumi. Memerintah itulah politik. Politik dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Latin, dalam bahasa Arab siasah. Dalam bahasa Melayu memerintah dan menterbit Allah Taala sudah isytihar pada malaikat. Tiba-tiba orang Islam kata tak ada dalam Islam ni. Padahal ada dalam Quran. Yang mula-mula bawa ajaran ni ialah orang Eropah. Bila Nabi Isa dia angkat ke langit oleh Allah tinggal Hawariun. Hawariun ditindas. Orang Yahudi yang berpura-pura mengaku bawa ajaran Nabi Isa. Meninggalkan ajaran yang sebenar. Tak ada pemerintahan, buat ibadat saja. Ajaran inilah dibawa oleh orang Yahudi bila Rom yang menguasai Palestin pengaruh dengan ajaran ini buat balik ke Eropah. Nabi Isa ini disebut dalam Quran wa rasulan ila bani Israel dan aku utuskan Isa jadi rasul kepada bani Israel bukan kepada manusia yang lain Nabi Isa diutuskan kepada bani Israel yang sudah ada kitab Taurat kitab Taurat sudah ada dan Nabi Isa disuruh beraman dengan Taurat dan Injil menasahkan sebahagian hukum yang ada dalam Injil dan sebahagiannya dipakai dalam Taurat hukum hudud, hukum qisas, hukum ta'zir, hukum memerintah negara ada dalam Taurat. Dia perintah Nabi Isa beramal dengannya. Ha, dalam kata Injil, tak ada hukum-hukum ini. Di mana Nabi Isa disuruh beramal sekali. Taurat dan Injil disebut dalam Quran. Ini. Jadi orang Eropah buat balik ajaran yang tak ada kaitan dengan pemerintahan. Manusia bukan sahaja akan dihisap dalam perkara amal ibadat Bahkan turut dihisap dalam soal memilih dan mengikut pemimpin Kerana perkara tersebut termasuk dalam persoalan benar dan sesat, sesat Serta pahala dan dosa Pemimpin ialah pemegang amanah Yang berperanan melaksanakan syariat Allah Subhanahu Taala dalam urusan pemerintahan negara Quran menegaskan bahawa pemimpin adalah pemegang amanah untuk melaksanakan syariat Allah Ta'ala. Dengan sebab itu, memilih pemimpin tujuannya melaksanakan syariat. Akan disoal oleh Allah. Siapa pemimpin yang kamu pilih di atas dunia dulu? Siapa pemimpin yang kamu ikut di atas dunia dulu? Permana Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran. Yawma tuqallabu wujuhum fin nar. Yaquluna ya laytana ata'na Allah wa ata'na Rasulah wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa berfirman kepada mereka: sabila rabbana atihim menghukum mereka dengan wal anhum la'nan kabira surah al ahzab ayat 66 hingga 68 baca ayat ni dalam surah aku ha tengok terjemahan dia pada masa muka-muka mereka dibalik-balikkan dalam neraka mereka berkata dengan sesalnya alangkah baiknya kalau kami dahulu semasa di dunia taat kepada Allah serta taat kepada Rasul Allah dan mereka berkata wahai Tuhan kami sesungguhnya kami telah mematuhi kehendak ketua-ketua dan orang-orang besar kami lalu mereka menyesatkan kami daripada jalan yang benar wahai Tuhan kami Berilah mereka azab sangsara dua kali ganda Dan laknatkanlah mereka dengan laknat yang sebesar-besarnya Menyesal dalam negara aku Minta Tuhan lah anak pemimpin ni Seksa kali ganda ni sebab pemimpin lah kami sesak wahai Tuhan kami Kami ikut pemimpin macam ni lah kami tak ikut syariat Allah Ta'ala wahai Tuhan kami Ini sebut dalam Quran Cerita dalam negara Menandakan bahawa memilih pemimpin termasuk dalam soal dosa dan pahala. Ayat di atas menunjukkan bahawa manusia juga akan dihumbankan ke dalam neraka akibat kesilapan politik apabila mereka mengikuti jalan yang terpesong daripada petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hal ini menunjukkan bahawa manusia dimasukkan ke dalam neraka bukan hanya disebabkan oleh dosa syirik meninggalkan yang wajib dalam urusan ibadat serta mengerjakan yang haram dalam perkara akhlak, makanan dan pakaian termasuk dalam perkara politik memerintah negara. Rasulullah SAW menyebut dalam sebuah hadis An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Bainama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi majlisin yuhaddithu khawma qauma ja'ahu a'rabiyyun faqala mata as-sa'ah famadara rasulullah sallallahu alaihi wasallam فقال بعض القوم سمع ما قال فكره ما قال وقال بعضهم بل لم يسمع حتى إذا قضى حديثه قال أين أراه السائل عن الساعة قال أنا يا رسول الله قال فإذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة قال كيف إضاعتها قال إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة هذه رواية بخاري مقصودها Abu Hurairah radhiyallahu anhu menceritakan sedang Rasulullah SAW bercakap kepada orang ramai dalam masjid tiba-tiba datang seorang badui terus bertanya bilakah berlakunya kiamat Sejak Nabi duduk dalam masjid, cakap dengan sahabat-sahabat, masuk orang berdua. So, tanya Rasulullah, bila berlaku kiamat? Tanya Nabi, bila kiamat? Rasulullah SAW meneruskan perbualannya. Tanpa memperdulikan orang barwi itu, Nabi Cuh tak layan. Orang barwi yang tanya itu tak layan. Ada dalam kalangan kami berfikir Rasulullah SAW tidak senang dengan caranya menyoal. Ha? Ada kami fikir boleh jadi Rasulullah marah ni Tengah bercakap jadi tanya. Ada juga yang berfikir Rasulullah SAW tidak mendengar pertanyaannya. Boleh jadi Nabi tak dengar soalan dia. Tiba-tiba Rasulullah SAW bertanya. Mana dia orang yang bertanya? Mana dia yang tanya tadi bila kiamat? Orang Barwi itu menjawab, "Ini dia saya. Ini saya Rasulullah yang tanya tu." Sabda Rasulullah, "Apabila dihalang, apabila dihilangkan amanah." Apabila amanah dihilangkan. Dihilangkan amanah, amanah hilang. Orang Barwi itu bertanya, "Bagaimanakah hilangnya amanah itu?" Hilang amanah bagaimana? Jawab salam. Apabila diserahkan urusan pemerintahan Kepada orang yang bukan ahlinya Bila orang ramai latih Jadi ketua pemimpin Dia orang bukan ahli untuk memerintah dengan Islam Menandakan dunia akan kiamat Bila-bila maksud saja Tengoklah ini berlaku ke tak Berlaku kedok tak lagi Jadi tanda-tanda zaman sudah berlaku Amin Amin Umar Allah Menegaskan Manis amala rajulan min ishabatin wa fi tilkal isabati man huwa arda lillah minhu faqad khana Allah wa khana rasulahu wa al mu'minin sesiapa yang melantik seseorang pemimpin kerana faktor hubungan kekeluargaan sedangkan terdapat dalam kalangan mereka individu orang yang diridai layak di sisi Allah maka sesungguhnya dia telah mengkhianati Allah dan rasulnya dan orang yang beriman ini kata Sayyidina Umar. Riwayat Al-Hakim dalam Al-Unsar. Begitu juga betapa besarnya dosa pemimpin yang menipu rakyat. Pemimpin yang menipu rakyat. Ha? tipu rakyat. Orang latih dia tipu rakyat. Tak tunaikan tanggungjawab menegakkan Islam. Kerana seorang salam ma min wadin yali ra'iyatan min al-muslimina fayamutu fa huwa ghashun lahum illa haramallahu alaihi aljannah tiadalah seseorang pemimpin yang mengendalikan urusan rakyat daripada kalangan kaum muslimin lalu dia mati dalam keadaan menipu mereka malaikat Allah mengharamkan dirinya daripada masuk memasuki ke syurga Walaupun Allah haramkan pemimpin menipu rakyat masuk syurga menandakan tanggungjawab pemimpin besar di sisi Allah Taala Hadis SAW di atas menunjukkan bahawa urusan kepimpinan negara ialah kewajipan yang besar dalam ajaran Islam. Justru ajaran yang memisahkan agama daripada politik adalah sangat bercanggah dengan ajaran Islam yang sempurna. Maka ajaran yang memisahkan agama dengan politik, buang politik daripada agama adalah ajaran sesat yang sangat bercanggah dengan ajaran Islam. Wallahu a'lam.